Di kawasan-kawasan PKPD, makanan akan diberi, akan disumbangkan oleh kerajaan negeri ataupun mana-mana ataupun kerajaan persekutuan, tak kira lah. Tetapi mereka akan diberikan makanan kecuali perkara-perkara lain, ya. Oleh kerana tanggungjawab ini dan tanggungjawab ini, penyelarasan ini oleh pihak jawatan kuasa pengurusan bencana negeri-negeri. Jadi sepatutnya tidak ada timbul isu perkara-perkara seperti ini kerana bekalan makanan tu memang dihantar kepada mereka. Tetapi kalau ada timbul di kawasan-kawasan tertentu yang tidak mendapat bekalan makanan, saya harap hubungi pihak di negeri, terutamanya jawatan kuasa pengurusan bencana negeri-negeri, ataupun boleh menghubungi MKN di negeri-negeri, ataupun boleh menghubungi MKN di peringkat pusat sekalipun, ataupun NADMA. Boleh juga menghubungi NADMA untuk maklumkan dari segi masalah tidak mendapat bekalan. Dan setakat hari ini, kalau kita lihat dulu-dulu pun, semua makanan diberikan kepada makanan diberikan kepada semua, termasuklah kepada warga-warga asing yang terperangkap dan kita lockdown mereka. Kita tak benarkan mereka keluar membeli makanan. Jadi kita juga agihkan barangan kepada mereka. Biasanya untuk warga asing ini, biasanya NGO yang memberikan sumbangan makanan ini. Ya, kerana kita tahu kosnya mungkin tinggi. Walau mana pun, atas dasar kemanusiaan, dasar peri kemanusiaan, kita beri makanan kepada warga asing juga seperti kita beri kepada warga kita. Cuma biasanya kita guna, biasanya penyumbangnya banyak datang daripada NGO untuk warga asing ini. Yang pasti semua orang akan mendapat makanan dari segi dasar kemanusiaan. Okey, terima kasih.